Pau. Pak Pau. Pak Pau. Terus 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 terus. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Terus terus terus. Assalamualaikum. Tadi enak. Assalamualaikum. Wah, udah gini lagi dia, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak. Ada tamu. Pak, ada tamu. Betul. Terus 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 terus. Terus terus terus. Terus terus terus. Pak Pau. Red. Pak Pau. Terus terus terus. Galak ya. Pak Pau. Pak Pau. Terus terus terus. Terima kasih. Allahu Akbar gitu, Pak. Yang pintar. Allahu Akbar. Belajar, Pak. Allahu Akbar gitu. Yush, kacau, guys. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Red katanya, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Lo di los ini, guys. Dia, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Wah.